Bila gini, macam mana ni? Ha, masuk le. Pintu tak kunci. Kak buat apa tu? Ni ha, akak ni baru je dapat kunci rumah. Lepas tu akak tengok dekat bil ni sepatutnya bukan nama akak ke? Ni masih lagi nama pemandu. Ya ke? Betul lah, patutnya memang nama akak. So, macam mana ni? Tahu tak macam mana nak buat? Akak tak tahu ni. First time beli rumah lah kat depan. Itulah rasanya kena pergi MPJ lah, Kak. Tahu tak apa syarat-syarat ni kalau nak buat tukar nama ni? Hari tu saya dah tanya dekat jiran saya jugalah baru beli rumah. Lepas tu dia kata ada satu borang ni kita panggil borang pindah milik untuk buat pertukaran nama lah. Lepas tu ada beberapa dokumen tak silap saya dia orang perlukan. Oh, apa dokumen tu? Beritahu lah Kak. Senang sikit. Boleh. Okey, dokumen dia tak silap saya kena perlukan salinan perjanjian jual beli. Lepas tu tebal tu ke? Yang tebal tu. Okay. Tapi tak perlu semua rasanya. Okay. Lepas tu nanti perlukan carian rasmi. Carian rasmi? Tu nak dapat kamu pula. Dekat pejabat tanah. Carian rasmi tu. So, akak kena pergi MPJ dengan pejabat tanah lah untuk dapatkan carian rasmi dekat pejabat tanah tu. Okey. Lepas tu nanti ada resip bayaran cukai taksiran. Tak silap saya. Lepas tu resip bayaran cukai tanah juga. Tu je lah. Bayar mahal tak? Tak mahal lah. Murah je. Tak silap saya RM30 je bayar. RM30. Macam ni boleh beli 10 biji rumah lah. Wah. Boleh kan? Tak ada apa-apa. Okey lah. Macam tu. Kejap lagi lah Kak gerak. Macam tu awak temankan akak lah. Boleh. Pergi MPJ. Buat tukar nama. Boleh. Senang kan? Senang je. Macam ni lah. Memudahkan urusan rakyat. Betul. Jom lah kita keluar. Jom.